saya pernah menyatakan dalam satu forum bebas rasuah, kan, the only ahli parlimen yang dijemput pada waktu itu, dan dia kata berani saya terima, sebab saya kata kenapa saya tidak berani, sebab saya tak pernah rasuah, sebab orang kata ahli politik ni suka rasuah. Jadi saya kata pada waktu itu cadangan saya ialah mana-mana ahli politik yang telah pun terbukti kesalahannya di mahkamah, the story about him perlu diceritakan di dalam silibus sekolah-sekolah, supaya dia tahu walaupun anda menjadi ahli politik, anda tidak boleh mengambil rasuah dan anda akan dikenakan tindakan bila mengambil rasuah. Barulah anak-anak muda kita ni tahu politik bukan tempat untuk kaya, tetapi politik adalah tempat untuk serve the nation, serve the rakyat. Ini perkara yang paling menentukan saya.